Kenapa ramai orang ketagih dengar lagu sedih? Pelik kan? Orang tengah down, tengah stres, tengah patah hati, bukannya pasang lagu happy, tapi lagi cari lagu sedih dari hidup dia sendiri. Padahal kalau ikut logik, sedih pasanglah lagu happy untuk bagi naik mood. Tapi realitinya tak macam tu. Sebab lagu sedih ni bukan pasal hiburan semata-mata. Dia main terus dekat otak, emosi dan pengalaman hidup. Jadi perkata kita huraikan satu demi satu. Lagu sedih buat orang rasa aku tak sorang. Bila dengar lagu sedih, lirik dia selalunya bunyi macam aku dah cuba tapi tetap gagal. Aku dah bagi semua tapi tak cukup. Kau bahagia, aku menderita. Otak pendengar pun terus connect. Ni macam cerita hidup aku ni. Dan masa tu rasa sunyi akan turun sikit. Bukannya sebab masalah selesai, tapi sebab ada orang lain yang pernah rasa benda sama. Manusia ni sebenarnya tak takut sakit. Yang dia takut, sakit seorang-seorang. Lagu sedih ni bagi ilusi, aku tak sedih seorang-seorang, aku normal. Sebab ramai lalui benda ni. Bruno Mars pun sedih. Kemudian lagu sedih ni bagi validasi emosi. Ramai orang salah faham. Lagu sedih ni tak menyembuhkan, tapi dia validatekan perasaan kita. Macam kawan yang tak bagi nasihat panjang. Dia cuma cakap, aku faham tu. Itu je pun dah bagi kita rasa cukup dan dada tu rasa lega lah sikit. Kadang-kadang orang tak nak solution. Dia cuma nak hak untuk rasa sedih tanpa kena judge. Lagu-lagu sedih ni dia takkan cakap move on lah cepat. Dia cakap tak apa, nangislah puas-puas. Otak manusia ni suka emosi kuat, bukannya emosi yang kosong. Otak manusia ketagih dengan emosi yang intens. Tak kisahlah sedih ke, marah ke, rindu ke, frust ke, asal kuat otak akan lekat. Lagu happy selalunya fun, ringan, cepat bosan. Lagu sedih pula mendalam, perlahan, ulang-ulang masuk kepala. Sebab tu, lagu sedih ni senang untuk repeat dalam kepala otak. Bila emosi kuat, otak lepaskan dopamin, rasa connected, prolactin, emosi lega lepas nangis. Sebab tu, lepas dengar lagu sedih, ada orang rasa penat tapi lega. Lepas tu, lagu sedih ni jadi tempat lepaskan emosi yang dipendam. Ramai orang tak pandai nak luahkan perasaan. Nak cakap ke orang, takut menyusahkan, takut nampak lemah, takut tak difahami. Lepas tu, lagu ni jadi wakil suara. Bila lirik tu sebut benda-benda yang kau tak mampu cakap, otak rasa, akhirnya ada yang luahkan untuk aku. Itulah sebab kenapa ada orang boleh dengar lagu sama beratus kali. Bukan sebab lagu tu best sangat pun, tapi sebab dia tengah bercakap dengan diri sendiri melalui lagu tu. Kemudian lagu sedih ni buat orang rasa hidup bila hidup rasa kosong. Kadang-kadang orang bukan sedih sangat pun, dia cuma kosong. Yelah, manusia moden ni kan hidupnya rutin, bangun, kerja, balik, tidur. Tak ada nak rasa excited, tak ada nak rasa marah, tak ada happy. Lagu sedih bagi orang rasa, oh, aku masih ada perasaan. Sedih pun jadilah asalkan ada rasa sesuatu. Sebab kosong lagi menakutkan dari rasa sedih. Lagu sedih ni dikaitkan dengan memori, bukan lagu semata-mata. Banyak kali lagu sedih boleh jadi penyimpan kenangan. Satu lagu, satu fasa hidup. Ada lagu yang buat teringat ex, ada lagu yang buat teringat zaman susah. Ada lagu yang ingatkan fasa kegagalan, ada lagu yang buatkan kita ingat balik fasa kehilangan. Bila lagu tu dimainkan, bukan lagu tu je yang ulang, tapi memori pun ulang juga. Dan peliknya, manusia suka ulang memori yang sakit sebab itu sebahagian dari identiti dia. Sebab tu ramai orang yang cakap, aku jadi aku pada hari ini sebab aku pernah lalui semua ni. Tapi kena ingat juga, bahaya kalau terperangkap lama-lama. Lagu sedih ni okey sebagai tempat singgah, tapi bahaya kalau jadi tempat tinggal. Kalau hari-hari dengar lagu sedih, lirik patah hati, cerita kegagalan hidup, otak akan bias. Otak akan cakap, hidup aku memang macam ni je. Padahal mungkin hidup kau dah bergerak, tapi emosi kau masih terperangkap dekat fasa yang lama.
Orang ketagih lagu sedih bukan sebab dia suka menderita, tapi sebab lagu sedih ni bagi dia rasa difahami, bagi ruang untuk rasa tanpa dipaksa kuat. Jadi teman bila tak ada siapa, dan kadang-kadang jadi satu-satunya tempat dia jujur dengan diri sendiri. Jadi apakah pendapat anda? Adakah anda suka dengar lagu-lagu sedih? Cuba komen sikit, lagu apa tu? Kalau anda suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pendapat anda di ruangan bawah. Nama saya Daniel. Terima kasih kerana menonton. Selamat tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum.